Kembali ke studio Selamat Pagi Malaysia. Pada kali ini, kita nak kongsikan kepada anda semua, jangan kena scam. Topik ini selalu kita bawa, sama ada kena scam, scam cinta dan sebagainya. Tapi kali ini, kita nak berfokus kepada scam. Jangan jadi kedai account. Sebab kita tahu selalu dengar, oh, duit ditransfer kepada satu account. Account itu bukanlah penjenayah yang sebenar. Penjenayah sebenar tak kena tangkap. Tetapi orang yang kena tangkap adalah pemilik kepada akaun tersebutlah. Okey, hari ini saya sangat berbesar hati bersama dengan Encik Muhammad Iran, iaitu Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Bank Islam Malaysia Berhad. Terima kasih kerana sudi datang ke Selamat Pagi Malaysia. Jangan kena scam ini, dah panjang kita ceritanya. Bukan dari tahun ini, daripada dulu lagi dah ramai dah mangsa-mangsa yang kena scam dan kita selalu beri kesedaran. Tapi kali ini fokus ini saya sangat tertarik. Saya nak dengar penjelasan daripada pihak bank, mule account itu kan. Mungkin kita boleh mulakanlah sedikit, Cik Iran boleh mulakan sedikit tentang latar belakang scam dan juga mule account yang kita akan bawakan pada hari ini. Silakan Cik. Ya, penipuan perbankan atas talian ini sangat berleluasa sekarang. Tetapi kebanyakannya melibatkan kedai account. Sebab penjenayah-penjenayah ini, mereka licik, mereka tahu jika risikonya adalah tinggi jika mereka ditangkap. Dan mereka akan cuba menggunakan akaun-akaun pihak ketiga untuk melakukan jenayah mereka. Jadi hari ini pengkhususan yang saya nak berikan kepada pendengar di luar sana adalah mengenai pengguna perlu mengelakkan daripada mereka ditipu menjadi keldai account ataupun mule scam. Okey. Dan juga sebelum ini pada 5 Julai lalu, Jemaah Menteri telah pun bersetuju dengan cadangan dasar dan cadangan rang undang-undang untuk meminda Kanun Keseksaan Akta 574 dan Kanun Tata Cara Jenayah Akta 593 berhubung dengan kesalahan-kesalahan jenayah dalam talian berkaitan dengan keldai account ataupun mule account dan juga jenayah-jenayah berkaitan. Jadi di pihak Bank Islam sendiri, apa respon terhadap tindakan kerajaan ataupun keputusan kerajaan untuk meminda rang undang-undang ini? Bank Islam menyambut baik pindaan Akta 574 dan kami merasakan ini adalah satu benda yang proaktif yang diambil untuk menyelamatkan dan menyelamatkan akaun-akaun pelanggan kami. Dan juga undang-undang sebelum ini ia kurang memberi peruntukan kepada pemilik-pemilik akaun yang membenarkan pihak ketiga menggunakan akaun mereka untuk orang lain menggunakannya. Jadi nasihat saya kepada orang ramai di luar sana, jangan terpedaya dan jangan jadikan akaun mereka digunakan oleh pihak ketiga untuk menjadi mangsa mule. Pihak bank macam mana? Apa yang pihak bank lakukan untuk membenteras keldai akaun ini? Di Bank Islam, kami melakukan pelbagai tindakan untuk membenteras bukan sahaja scam tetapi keldai akaun. Antara langkah-langkah yang kami ambil termasuklah proses memberi maklumat kepada khalayak ramai tentang modus operandi scam di luar sana dan juga penekanan untuk mengelakkan pendengar daripada pelanggan daripada menjadi mangsa mule scam. Yang keduanya, kami bekerjasama dengan pihak berkuasa dan pihak kawal selia dan kami tidak teragak-agak untuk memberikan laporan kepada pihak berkuasa mengenai akaun-akaun keldai yang digunakan oleh penjenayah. Yang ketiganya, kami mempunyai sistem teknologi yang diberikan nama FDS di mana dengan sistem ini kami dapat mengesan jika adanya berlaku penipuan ataupun akaun-akaun yang disalahgunakan dan dijadikan keldai akaun. Dan yang keempatnya adalah kami di Bank Islam memberi penekanan terhadap
pengesahan identiti pelanggan sebelum mereka membuka akaun atau sebelum mereka melakukan transaksi. Jadi setiap transaksi itu kami dapat sahkan yang ianya adalah diundang daripada pelanggan yang sah. Macam mana siapa yang selalunya menjadi mangsa pemilik mule account ini? Dari segi definisi, mule account ataupun keldai account adalah individu yang membenarkan pihak ketiga menggunakan akaun mereka. Yang kami nampak, ramai pelanggan yang tidak bertanggungjawab, mereka terpedaya dengan tawaran pekerjaan di media sosial yang menawarkan pendapatan yang lumayan untuk mereka membenarkan akaun mereka digunakan oleh pihak ketiga. Jadi nasihat saya kepada pendengar di luar sana, janganlah membenarkan pihak ketiga menggunakan ataupun menyewakan atau menjual akaun kita kepada pihak ketiga, kerana akaun-akaun ini akan digunakan untuk menyalurkan wang daripada kegiatan jenayah melalui akaun kita, dan mungkin penjenayah tersebut tidak ditangkap. Yang tertangkap adalah kita sendiri, sebab yang nyata akaun kita telah digunakan oleh penjenayah tersebut untuk memindahkan wang. Okey. Pihak Bank Islam sendiri sehingga Jun 2024 pasti banyak laporan telah pun diterima. Dari segi numbers, nombor, berapa banyak kes mule account yang dapat dikesan dan dikenal pasti dalam Bank Islam? Di Bank Islam, kaki tangan kami yang berjaya menyekat daripada kegiatan penipuan ini berlaku, kami menggelar mereka sebagai Bank Islam Heroes. So untuk tahun 2024 saja, daripada bulan Januari sehingga bulan Jun, Bank Islam Heroes telah berjaya mematahkan sebanyak 2,418 kes percubaan scam. Dan ini melibatkan jumlah wang berjumlah 20 juta ringgit, Ridwan. Bank Islam Heroes, mereka yang terlibat dalam proses siasatan untuk mendapatkan kedai kan, ataupun bagaimana? Ataupun siapa mereka, Bank Islam Heroes ini? Mereka adalah kaki tangan Bank Islam, dan mereka akan melaporkan setiap kejadian itu kepada saya dan kepada pihak berkuasa. Banyaklah kes-kes yang dikongsikan kepada saya. Mungkin pada hari ini saya boleh kongsikan. Silakan. Dua. Satu tu melibat satu persara berumur 55 tahun yang mendapat panggilan telefon daripada orang yang menyamar sebagai pihak berkuasa, dan selepas itu dia pun memberikan semua butiran diri dia dan perbankan dia kepada orang itu. Dan akan tetapi alhamdulillah kami dapat menyekat dan kami dapat menyelamatkan duit persaraannya. Yang keduanya, ada satu lagi kes yang melibatkan tiga pelanggan kami, sekeluarga, semua pelanggan Bank Islam, yang mana mereka menyimpan kata laluan mereka di dalam browser. Kadang-kadang bila kita dia kata, would you want to save your phone? Yes. So yang itu pun adalah satu langkah yang kurang bijak yang kami nasihatkan kepada pelanggan kami. Janganlah sesekali menyimpan kata laluan ataupun maklumat peribadi di dalam browser, kerana apabila penjenayah dapat masuk ke dalam browser tu, habis semua pun akan dibongkarkan oleh penjenayah. Okey, dari segi scam call tadi, apakah maklumat-maklumat yang sangat sensitif yang tidak boleh dikongsi kepada kalau sesiapa sahaja yang call kita? Maklumat pertama yang tidak boleh dikongsi adalah kita punya akaun perbankan, username, kita punya password. Dan setiap kali ada berlaku transaksi, Bank Islam akan menghantar OTP ataupun push notification. Ini berbentuk kod 6 digit yang dihantar. Kod itu juga jangan dikongsikan kepada sesiapa.
Jadi itu antara dan termasuklah kalau kita ada pemegang kad, debit kad ataupun kredit kad, maklumat 16 digit di atas kad tersebut juga perlu dirahsiakan. CVC nombor 3 digit di belakang kad itu juga perlu dirahsiakan. Dan expiry date bulan berapa, tahun berapa di belakang kad juga, itu adalah maklumat-maklumat rahsia yang tidak boleh dikongsikan. Tidak boleh dikongsikan. Okey, apa yang perlu dilakukan jika seseorang itu bila dapat call dia dah rasa ini mungkin scam? Apa yang perlu dilakukan oleh mangsa pada ketika itu? Jika pelanggan kami merasakan dirinya telah pun di-scam, maka yang penting sekali adalah mereka perlu mengaktifkan sesuatu yang kita beri namakan kill switch. Kill switch ni terdapat di dalam mobile phone pelanggan ataupun mobile online banking pelanggan yang boleh diaktifkan, yang perlu diaktifkan dengan segera. Yang keduanya, pelanggan perlu menelefon National Scams Response Center (NSRC) di talian 997 bagi membolehkan wang yang telah ditransferkan tu untuk dicam. Yang ketiganya adalah pelanggan perlu membuat laporan polis dengan segera agar pihak berkuasa dapat menjalankan penyiasatan yang terperinci kepada kes itu. Okey, itu dia antara beberapa perkara yang perlu kita lakukan supaya kita hashtag jangan kena scam. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Muhammad Iran, Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Bank Islam Malaysia Berhad, kerana sudi berkongsi kepada kita semua kefahaman tentang Mule Account. Dan janganlah sampai kita kena scam. Jangan kena scam. Ingat sekali, jangan menjadi keldai account. Okey. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Muhammad Iran. Yeah, okey, seterusnya kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Satu program akan kami bawakan kepada anda semua di RTM hujung minggu ini. Selepas ini kami bawakan kepada anda.